Tajuk berita, Ustaz Kazim dedah punca tarik diri jadi calon. Berita penuh seterusnya, Ipoh penceramah bebas, Datuk Muhammad Kazim Elias menjelaskan tujuannya menarik diri daripada menjadi calon Barisan Nasional BN di Parlimen Larut adalah demi kepentingan keluarga. Dikenali sebagai Ustaz Kazim Elias, 50, beliau mahu mengelak timbulnya masalah, susulan abangnya, Datuk Muhammad Najmuddin Elias bertanding di Dewan Undangan Negeri Dun Batu Kurau mewakili Perikatan Nasional PAN Bersatu. Saya berpegang kepada prinsip tidak bertanding dalam bidang politik jika digandingkan bersama ahli keluarga, selain ia juga amanat arwah ibu, katanya pada sidang media di Kompleks Darul Barakah, Manjoy, di sini hari ini. Muhammad Kazim berkata, pada mulanya beliau mengambil keputusan untuk menandatangani watikah sebagai calon BN Parlimen Larut tanpa mengetahui bahawa Najmuddin turut menandatangani watikah untuk mewakili parti lain. Selepas beberapa rundingan dan perbincangan dengan keluarga, saya ambil keputusan untuk tanda tangan watikah sebagai wakil BN tetapi abang saya pun tanda tangan satu lagi watikah parti lain tanpa kami ketahui. Saya hormati dia dan beri laluan kepadanya, katanya. Dun Batu Kurau terletak di bawah Parlimen Larut, selain Dun Selama dan Kubu Gajah. Pada 2 November lalu, Muhammad Kazim menarik diri daripada bertanding mewakili BN di Parlimen Larut pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 dan digantikan dengan Ketua Penerangan Pemuda UMNO Bahagian Larut, Muhammad Syafiq Fedli Mahmud, yang akan bertemu Auzaie Fazlan Syahidi Pejuang Berjasa, Zulhanain Abidin, PH Amanah, dan Datuk Seri Hamzah Zainuddin, PAN Bersatu. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal berita harian ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.